Seterusnya, seorang pemandu lori warga Thailand dihadapkan ke mahkamah atas menyeleweng 322 liter minyak diesel minggu lalu. Tertuduh Wittaya Chuchien bagaimanapun mengaku tidak bersalah ketika pertuduhan dibacakan oleh jurubahasa dalam bahasa Thai di Mahkamah Session Alustar hari ini. Tertuduh didakwa memiliki barang kawalan itu tanpa lesen di dalam tangki sebuah lori bernombor pendaftaran Thailand. Kesalahan itu dilakukan di sebuah premis di kawasan perindustrian Bukit Kayu Hitam pada 11 Julai lalu. Tertuduh didakwa di bawah peraturan 3-1 Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974 yang merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961. Tertuduh berdepan denda tidak melebihi RM1 juta atau penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Mahkamah menetapkan 9 September ini sebagai tarikh serahan laporan kimia.